Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karin, ada lagi tak Karin? Ke tidur dah? Ke dah hilang? Karin? Ada. Ada. Okey, tak apa. Kita ada dua orang. Karin dengan Syakir. Ah, tak kita belajar berdua orang pun tak apa. Sama je. Tiga akan record juga apa yang tiga akan jalan ni supaya kawan-kawan lain boleh tengok. Dan uh, seperti yang cikgu jadualkan kalau ikutkan semalam cikgu nak buat Google Meet tetapi uh, petang semalam guru-guru ada ada mesyuarat secara online pukul tiga semalam tu yang cikgu bawa ke hari ini. Uh, rasanya harap-harap pagi ini uh, ramai masuk tapi yang yang masuk dua orang pun tak apalah. Okay so cikgu nak tanya semalam punya latihan sebenarnya boleh buat ke tak boleh? semalam punya latihan boleh buat ke tak boleh semalam punya modul ha, semalam buat tak modul semalam? semalam buat tak modul semalam ha buat ha? buat ya. Ya. buat sendiri ke ataupun tiru jawapan cikgu buat sendiri ke ataupun kamu ikut je jawapan cikgu ah ha, syakir senyum tu tak tahulah tu ah ha, Karin buat sendiri ke ataupun salin jawapan cikgu. Buat, buat sendiri ya tak apa. Mungkin mak tolong kat tepi lah Okey. Uh, hari ni cikgu akan ajar kemahiran bahagi dalam lingkungan pata asas dengan ataupun tanpa baki. Okey. Semalam yang kita belajar, kita uh, buat latihan dalam modul dan juga dalam grup WhatsApp kelas ialah bahagi yang melibatkan Tanpa ataupun dengan baki Okey, tengok sini ya Boleh nampak tak apa yang cikgu tayangkan kat sini? Okey, contoh pertama Katakanlah cikgu ambil 8 bahagi 2 sama dengan berapa Okey, 8 bahagi 2 sama dengan berapa Okey, cikgu akan ajar dua contoh Dua cara Cara pertama dan cara kedua Cara pertama dan cara kedua Okey, cara pertama ni kita buat cikgu tolak cikgu turut turut. Cara pertama. Cara yang kedua bentuk lazim. Okey, cikgu akan terangkan, cikgu harap murid boleh faham betul, betul apa yang cikgu tunjukkan. Cikgu akan terangkan kaedah tolak turut-turut. Maksud dia, Katakanlah 8 bahagi 2 ni maksud dia 8 tolak 2 nah, Katalah 8 tolak 2 sampai jadi okay. <coughs> Jadi berapa ni? Sampai jadi berapa ni? Nombor berapa ni? Nombor berapa? 8 tolak 2 sampai jadi ko? Da. Kosong Kosong ha, la, Ataupun sifar 8 kita akan tolak 2 Sampailah nombor tu akan jadi sifar ataupun kosong. Maksud dia. Ha, tengok contoh ya. 8 tolak 2. Berapa 8 tolak 2? Berapa 8 tolak 2? 8 buang 2 tinggal. Ha, gunakan jari. Ataupun gunakan cara yang cikgu ajar. 8 tolak 2 berapa? Nak syakir? 8 tolak 2 berapa dia? 8, eh? 8 tolak 2. 8 tolak 2. 6. 6. Kemudian tolak 2 lagi. Berapa? 6 tolak 2. Ha, berapa? Ya. Ya. Ha, buat 6, buang 2. Jangan 6 naik 2. 6, 6 tolak 2. Tarik ha. 2. Tinggal. 3, 5. 4. 4. Ha, 6 buang 2 Jadi 1, 2, 3, 4 Kemudian Tolak 2 lagi Empat ha, tolak dua. Jadi? Empat tolak dua. Jadi? Empat ha, tolak dua. Dua. Kemudian? Dua tolak dua. Jadi berapa? Sifar. Sifar. Itulah maksud lapan tolak dua sampai jadi sifar. Kemudian, kita tengok berapa kali tolak berapa kali tolak ni? Berapa kali tolak? Ada berapa simbol tolak yang kamu boleh nampak di sini? Berapa simbol tolak? Nampak tak simbol tolak ni? Ada berapa ni? Cuba bilang. Ada berapa simbol tolak yang kamu boleh nampak di sini? Berapa? Berapa kali simbol tolak? Hmm? Satu, dua, tiga, empat. Ha. Dapat jawapan berapa tadi? Berapa simbol kali tolak? Dapat empat um, Itu cara yang pertama. Itu tolak berturut-turut. Itu. Kemudian cara yang kedua pula. Bentuk lazim. Okey. Bentuk lazim. Kalau tambah tolak dengan darab macam ni. Kalau tambah 2 tambah 1, 3. Kalau tolak 4 tolak 1, 3. Kalau darab satu darab dua, dua. Ini bentuk lazim tambah, tolak dan darab. Tapi kalau bahagi, ah ha, kalau bahagi, boleh tak buat macam ni? Boleh tak buat macam ni bentuk lazim bahagi? Tak. Tak boleh. Selalunya akan ada yang buat macam ni. Dia ingat macam tambah, tolak, darab. Bentuk lazim tambah, tolak, darab, dia lebih kurang sama. Dia ada nombor atas, nombor bawah nombor atas, nombor bawah, nombor atas, bawah. Tapi untuk bahagi, tak boleh buat macam ni. Habis tu macam mana bentuk lazim dia? Macam mana bentuk lazim dia, Syakir? Apa bentuk yang kita senang nak panggil? Bentuk lazim bahagi ni, bentuk apa? Ha. Mesti tak tengok modul. Ha. Dalam modul cikgu dah sebut lah. Dalam modul semalam, nombor satu punya point. Apa nombor satu punya point ni? Ha, tengok modul sendiri Tengok modul semalam 20 Ogos ha, Nombor satu Bina bentuk lazim bahagi Boleh dipanggil ru Ru apa? Ru apa? Ru apa? Ru apa? Ru? ru apa? Rumah Rumah ru. Okey tapi bukanlah buat lukis rumah macam ni Gambar kita panggil sebagai rumah maksud rumah Ah ha, cikgu tunjuk macam mana bentuk rumah untuk bahagi ni senang aja Ah ha, macam ni rumah dia macam bentuk kotak tahu bentuk kotak Ah ha, bentuk kotak tetapi kita nak tulis nombor ada 8 bahagi 2 nombor yang berada di depan ni letak dalam rumah Nombor yang berada kat tengah-tengah tulis di luar rumah dia jadi padgad kat luar rumah. Hari inilah bentuk lazim bahagi. Lepas ni nak buat apa? Lepas ni kita nak buat apa? Oh, lepas ni kita nak buat apa? Kita dah buat bentuk lazim bahagi. Kemudian kita nak buat apa? Nak buat apa Syakir? Kita nak buat apa Syakir? Ha, kita tengok apa nombor berada kat luar rumah. Dalam rumah nombor 8, kat luar rumah nombor berapa? Uh, dua, berapa? Dua. Bermakna kita nak guna sifir berapa? Kita nak guna sifir CV... berapa ni? CV. Kita nak senaraikan sifir 2. Okey kita nak senaraikan macam mana? Kita nak ambil jawapan saja. Okey, kita senarai kat tepi Dua, lepas dua Satu, dua, dua Dua, dua Empat Empat, tiga, dua Enam, Enam, empat, dua Ah, ha, kan cikgu dah pesan hafal sipil Lapan, dua, lapan Lima, dua Tuh. Lima, dua Sepuluh Sepuluh Enam, dua Ah, ha, cikgu nak test Enam, dua Dua belas Dua belas Tujuh dua Itu mak punya jawapan ke? tak tepi hmm. tu cikgu dengar Tujuh dua ah Kan dah pesan, hafal sifir Cikgu dah pesan banyak kali daripada darab hari tu Tujuh dua, empat belas Lapan dua Enam belas Enam belas Enam belas, tujuh belas, lapan belas Okey, kemudian kita tengok ini satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Sampai kedudukan ke sembilan. Kemudian kita dah senaraikan sifir Kita tengok nombor dalam rumah. Dalam rumah nombor berapa? Ha, dalam rumah tu nombor berapa? Ha, dalam L rumah ni nombor berapa? Lapan, lapan. Lapan. Ada tak dalam senarai sifir ni nombor lapan? Ada tak? Uh. Nombor lapan ada tak Ada. Ada, ada, ada. Ada. Kita bulatkan nombor lapan. Okey, lepas ni nak buat apa? Lepas tu kita nak buat apa? Ah, ha, kita nak buat apa lepas ni? Kita ambil nombor ni, salin dekat bawah. Wah. Kemudian buat simbol tolak. Kemudian kita buat tempat jawapan. Kemudian Nombor 8 ni berada kedudukan 1 2 3 4. Ha, nombor 4 ni kita tulis atas rumah, kemudian kita kira 8 tolak 8 berapa? 8 buang 8 tinggal berapa? 8 buang 8 tinggal 8 tolak 8. Jadi berapa tu? Tangan cikgu jadi berapa? Tolak 8 buang 8 jadi Kosong. Tapi kalau ni kita boleh buat titik. Maknanya titik tu maknanya kosong lah. Okey. Ha, maknanya nombor yang berada dekat atas rumah ini adalah jawapan. Ha, tengok. Kita tengok balik. Kita tengok kedua-dua langkah ni. 8 bahagi 2. Cara pertama pun dapat 4. Cara kedua pun boleh dapat 4. Ha, itulah yang cikgu maksudkan. Kita boleh guna dua kaedah untuk mencari jawapan untuk soalan bahagi. Okey. Kalau rasa tak mahir bentuk lazim, kita buat cara tolak turut-turut. Masuk tolak turut-turut ni sampai dia jadi kosong. Ataupun kita buat bentuk lazim dalam bentuk rumah. Okey, untuk contoh pertama ni harap faham. Okey. Kemudian cikgu akan tunjukkan contoh yang kedua pula. Ha, contoh yang kedua pula. Cikgu ambil nombor sembilan uh, bahagi lima sama dengan berapa. Okey, sembilan bahagi lima sama dengan berapa. Sama juga cikgu akan terangkan dua langkah bagaimana untuk jawab soalan ini. Uh, cara yang pertama, tolak, turut, turut. Cara yang kedua bentuk Lah sim. Okey. Cikgu nak Okey, so okey cikgu cikgu tak nak tunjuk lagi lah. Cikgu nak murid buat dulu, boleh? Boleh tak murid buat dulu? Cikgu nak uh, 6 bahagi 2. Okey, cikgu nak Buat cara yang pertama. Cuba buat dulu. Cikgu nak tengok. Kemudian cikgu nak uh, tanya berapa jawapan dia. Okey. Cuba buat dulu. Keluar gunakan kertas. Cuba buat. 6 tolak 2 sampai jadi kosong. Cuba buat sendiri. Cikgu nak buat sendiri dulu. Cikgu nak tengok. Kau faham ke tak faham? Cuba buat. Keluar, keluarkan kertas. Keluarkan pensel. Buat. 6 tolak 2 turut-turut sampai jadi kosong. cuba buat. Ah cuba buat. Lepas tu cikgu nak tengok. Cikgu kamu tayangkan kat cikgu. Apakah kamu buat kat kertas tu? cuba buat. Kali ni cikgu nak cuba buat. Cikgu tunjuk contoh. Contoh tadi macam mana buat 8 bahagi 2? Tolak berturut-turut. Maksud dia 8 tolak 2 sampai jadi kosong. Kita tengok berapa kali simbol tolak itulah jawapan dia ha, Cuba buat cara yang sama juga untuk soalan ni Tolak, turut, turut, cuba buat ha, Cuba buat Saya ha, nak tengok kau faham ke tak faham apa yang cikgu ajar tadi ha, Cuba buat Saya nak kamu cuba buat enam tolak dua sampai jadi kosong. Ha. Enam tolak dua, lepas tu tolak dua, lepas tu tolak dua. Ha. Kemudian berapa kali yang ditolak tu? Cikgu nak, ha. kalau cikgu terang aja, kamu dengar takut kamu tak faham. Ha. Cikgu nak uji, kamu faham ke tak faham apa cikgu ajar tadi? Ha. Enam tolak dua berapa? Enam ha, tolak dua. Kemudian tolak dua lagi. Kemudian tolak dua lagi. Ah, ha, kemudian jadi berapa? Ha, cikgu nak kamu buat kat kertas kamu. Lepas tu tunjuk kat cikgu. Sampailah dia jadi. Sampai dia akan jadi kosong berapa kali tolak tu macam ah, mana tengok cari tengok cikgu tak nampak 6 tolak 2 itu baru sekali itu baru jadi tak 6 tolak 2 tolak 2 tolak 2 berapa kali tolak tu berapa kali tolak ni Syakir tak nampak pun buat nah, cuba tayanglah cikgu nak tengok tayang kertas kamu macam Karin buat tadi ada nah dekat sikit. Tak nampak, itu dapat kosong je. Buku kosong je ke? Mana dia punya tolak 6 tolak 2 tak nampak pun nak itu tak nampak. Aduh. Ha, enam 6 tolak 2 4 kemudian tolak 2 2 tolak 2 kosong. Berapa kali tolak ni? Berapa kali tolak? Tiga, tiga. Tiga. Itulah maksud dia. Ha, ini kalau kalau rasa tak mahir buat bentuk lazim bahagi boleh buat cara ini. Sama jugalah. Kalau bentuk lazim bahagi ha, cuba buat pula. Ha, cuba buat bentuk lazim pula. Ha, buat kat tepi kertas kamu tu. Cikgu nak tengok. Ha, cara dia macam ni. Ah ha, kena buat bentuk lazim, ah ha, kemudian senaraikan sifir. Kemudian cuba tunjuk kat cikgu macam mana kau buat. Ah ha, cuba buat. Cikgu nak kamu buat. Ah ha, bentuk lazim, buat bentuk lazim, lepas tu senarai sifir kat tepi dia, lepas tu macam mana proses dia. Hmm. Dah sifir berapa yang kita guna ni? Sifir berapa? Enam, enam, enam. Sifir dua. Nombor yang berada kat luar sifir dua. Senaraikan akan sifir dua. Satu, dua, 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 empat dan seterusnya. Ha, senaraikan sendiri. Ha, kita juga dah jenuh pesan hafal sifir. Sebab kalau sifir tak hafal memang susah nak buat darab bahagi. Paling kurang hafal jawapan. Kalau tak boleh hafal 1, 2, 2 Hafal 2, 4, 6, 8, 10 Ataupun 3, 6, 9 Hafal jawapan pun boleh terima Kemudian 6 Teng Tengok Itu senarai sifir Yang bentuk lazimnya mana? Bentuk lazimnya mana, Karin? Ha, bentuk lazim untuk bahagi ha, tadi kita, sekarang ni kita buat cara A sekarang ni kita nak buat cara B ah ha, kita nak buat cara B ah ha, cara B bentuk lazim ah ha, sekarang ni yang kita buat tadi A A dah selesai dah ah ha, maknanya kamu dah boleh faham dah ha, sekarang ni cara B ha, dia ada bentuk rumah 6 8 10 12 14 16 18 Kemudian satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Kemudian dalam sifir enam, dalam sifir dua ni ada tak nombor enam? Ada tak nombor enam? Ada tak nombor enam dalam sifir tepi ni? Ada, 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 ada. Okey. Kedudukan yang keberapa? Nombor enam berada kedudukan yang keberapa? Tiga, tiga. Satu, dua, tiga. Tiga yang kedudukan letak di atas. Nombor yang kita pilih tulis dekat bawah nombor dalam rumah tu. Okey, kemudian enam tolak enam jadi kosong, titik. Okey. Ah ha, cikgu nak kalau boleh, kalau boleh murid boleh buat dua-dua cara. Kalau tak boleh, buat cara ni. Ah ha, buat cara ni. Kalau kalau tak boleh bentuk lazim buat tolak berturut turut. Okey. Seterusnya. Contoh C. 9 bahagi 5 sama dengan berapa? Kita buat cara A. Cara A tolak turut turut. Macam so, mana cara tolak turut-turut ni? Maksud tolak turut-turut ni Kita ambil 9 tolak 5 Jadi berapa? 9 tolak 5 Jadi berapa? 9 tolak ha, 5 9 tolak 5 jadi uh, 4 Kemudian tolak 5 Boleh tak 4 tolak 5? Boleh tak 4 tolak 5? Boleh tak boleh tak boleh Kenapa Syakir tak boleh? Ah, ha, kenapa sakit tak boleh? Ha, jangan tanya muak kat tepi. Ha, kamu kena tahu apa syarat, apa syarat nak buat tolak. Ini nombor yang boleh. sama ataupun nombor yang lebih kecil. Boleh tak kecil tolak besar? Dah tak boleh. Tak boleh. Bermakna kalau tak boleh, boleh tak kita tolak teruskan tolak ni? Boleh tak kita tolak empat tolak lima ni? Tak. Tak, tak boleh. Bermakna dah tak boleh tolak. Kalau dah tak boleh tolak, tak boleh tolak, jangan paksa tolak. Okey, kemudian. Ha, berapa kali tolak yang kita buat ni? Berapa kali tolak? Berapa kali simbol tolak yang kamu nampak di sini? Satu. Satu. Kemudian bawah ni apa? Bawah ni jadi bah, bah, ba. Ba. Bagi. Bagi. Maksudnya satu. Baki. Empat Itu cara dia ha, Itu je Pastikan kamu ingat syarat tolak Nombor yang sama ataupun nombor yang lebih kecil Kalau nombor yang bawah lebih besar daripada atas Tak boleh Okey Ataupun kalau nak buat cara rumah ha, Cara rumah Sembilan di dalam Lima dekat luar Kemudian kita buat sifir Sifir berapa nak guna? Sifir sembilan ke sifir lima? CP5 ke, ke sembilan? 9 CP5 ke 9 Nombor yang berada di luar. Nombor lima ke nombor sembilan? Lima lima. Lima. Kita, ha, satu lima, lima. Dua lima, sepuluh. Tiga lima, lima belas. Lima, sepuluh, lima belas. Dua puluh, dua puluh, dua puluh lima. Tiga puluh. Tiga puluh lima, empat puluh. Empat puluh, empat puluh lima, Kemudian kita bilang satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Kemudian kita tengok dalam senarai sifir ni, ada tak nombor sembilan? Ada tak nombor sembilan dalam sifir ni? Um, tak ada. Tak ada. Kalau tak ada, kita pilih nombor yang paling dekat. Yang mana paling dekat dengan sembilan? Yang mana paling dekat dengan sembilan? Um, lima. Ima. Okay. Yang Imam. dekat kita tengok yang dekat 5 dengan 10. Kita nak pilih mana satu? Ha, kita nak pilih nombor yang kita boleh tolak. Ah, ha, kalau kita boleh tak pilih 10? Boleh tak kita pilih 10? Tak. Tak boleh. Kenapa? Sebab 10 lebih besar daripada 9. Bermakna nombor 10 kita jangan tengok dah. Kita tengok nombor 5. Okey, lima ni kedudukan yang keberapa? Ah ha, kedudukan yang keberapa? Lima ni berada pada kedudukan yang keberapa? Atas. Dia lah kedudukan yang berapa? Takkan nak tulis atas? Mana boleh? Ah ha, macam mana nak buat? Pertama. Pertama. Ataupun nombor-nombor satu. Ha, satu lah kita tulis kat atas. Kemudian yang kita pilih ni nombor lima. Lima kita tulis dekat bawah. Okey, kemudian bilang. Sembilan tolak lima berapa? Ha, cikgu nak kamu bilang. Sembilan tolak lima. Ha. Empat, empat, empat. Empat. Ya ke Yuh okay. Cuba bilang. Cikgu nak tengok. Bilang macam mana. Dia kena keluar, keluarkan jari. Ha, sembilan buang lima. Guna sembilan. Empat puluh. Sembilan buang lima. Satu, empat, dua, empat. tiga, empat, lima. Tinggal empat. Kalau kat, empat, empat. kat bawah ni, kita nak empat. panggil apa? Kalau kat bawah ni nak panggil apa? Ba? Okay. Sama juga. Kedua-dua cara ni akan dapat jawapan yang sama. Cuma cara berbeza. Macam kita makan nasi ayam lah. Tahu nasi ayam? Tahu nasi ayam? Tukang. Pernah makan nasi ayam? Pernah ha. Apa cara Sama ada Cara ada Kita nak makan nasi ayam Sama ada Cara pertama kita beli Kita beli dekat kedai Cara kedua kita Masak Set. Sendiri Sendiri ha. Sama juga Kedua-dua ni akan dapat juga nasi ayam Nasi ayam uh, nasi, nasi ayam Ha, tapi cara berbeza Cara pertama beli Cara kedua masak sendiri Dua-dua tu akan dapat nasi ayam Sedap ke nasi ayam? Sedap Sedap Mana kamu tahu sedap? Ah, ha. ha, Itulah maksud dia Bukanlah cikgu suruh so, kamu buat nasi ayam hari ni Maksud dia Cara nak mendapatkan jawapan Sama ada boleh gunakan cara A ataupun cara B. Ha, tapi kalau tak mahir cara B, guna cara A. Tapi kalau dah rasa mahir, buat cara B. Sebab nanti bentuk lazim bahagi ni kamu akan belajar sampai bila-bila. Ha, kena tahu juga, kena belajar. Okey, seterusnya cikgu nak uji kamu. Sekarang ni cikgu nak kamu buat sendiri. Cikgu akan bagi soalan, cuba buat. Cikgu nak tengok kamu dapat jawapan ke tak boleh jawapan-jawapan. Gunakan dua-dua cara. Okey, kita cikgu ambil nombor 8 bahagi 3 sama dengan berapa. Okey, keluarkan sediakan alat tulis dengan buku atau buku kertas. Cuba buat. Cara A, tolak, turut, turut. Maksud dia 8 tolak 3 sampai jadi kosong. Cuba buat. Cuba buat sendiri. Ha. Berapa kali 8 tolak 3 kemudian tolak 3 kemudian sampailah kalau boleh dapat nombor kosong ataupun kalau dia ada baki masuk baki tu dia dah tak boleh tolak dah sebab apa nombor kecil tolak nombor besar okey cuba buat berapa kali yang kamu dapat jawapan ah cuba buat Lepas tu tunjuk kat cikgu. Ha, nah, lepas tu tunjuk dekat cikgu. Hmm. Tunggu. Kalau dah siap tunjuk kat cikgu. Tak nampak. Yang hmm, ingat sakit tayang. Ah ha, cikgu nak tengok. Ha tayangkan dekat handphone kamu. Bagus kali. Kasih ada sakit. Ah ha, kalau dah siap tayang dekat tunjuk kat cikgu. Ah uh, belum-belum lagi. Ha cikgu nak cikgu nak kamu buat dulu. Okey. Itu sebut kat cikgu Berapa jawapan yang kamu dapat Haa gunakan cara yang cikgu tunjuk tadi Ha, ni cara dia Haa cara dia tolak turut-turut Sampai dia jadi tak boleh tolak dah Haa cara dia macam ni ha, cara A ya Haa Haa dapat jawapan Kerin? Syakir buat ke tak? Ke tengok tanya orang sebelah saja Syakir. Mana Haji? Dengar mak dia bisik tepi. <tuk> ah, 8 tolak 3 berapa? 8 tolak 3 ataupun buatlah cara yang cikgu ajar dalam kelas. 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buang 3. 1, 2, 3. Tinggal Berapa? Tinggal 1, 2, 3, 4, 5. Kemudian tolak 3 lagi. 5, tolak 3. Tinggal 2. Kemudian boleh tak tolak? 2 tolak 3 boleh ke tak boleh? 2 tolak 3 boleh ke tak boleh? Ha, boleh tak 2 tolak 3? Terin, Syakir, 2 tolak 3 boleh tak Boleh. Boleh tak dua tolak tiga ni? Uh, tak boleh Tak boleh, kalau dah tak boleh Padam nombor tiga akhir ni bermakna Inilah baki Berapa kali simbol tolak yang kamu nampak ni? Uh, dua Dua, bermakna jawapan dia Dua baki Berapa bawah? Berapa baki kat bawah ni? Ah, ha. Berapa baki kat bawah ni? Last kali nombor bawah ni berapa? Ah uh, dua. Ah, ha. maknanya dua baki dua. Itu kalau kita buat cara A. Kalau buat cara B, cuba buat juga. Cikgu buat rumah dia. Lapan bahagi tiga. Senaraikan sifir berapa? Sifir berapa kat luar? sifir tiga. Tiga, enam, sembilan, dua belas, lima belas, lapan belas, dua puluh satu, dua puluh empat, dua puluh tujuh. Itu pasal kena hafal sifir. Kalau tak hafal memang kamu akan jadi agak slow nak buat. Ataupun kamu tak dapat, tak reti nak buat macam mana. Okey kemudian kita tengok dalam sifir tiga ada tak nombor lapan? Ada tak nombor lapan? Ha, tengok dalam sifir. Tiga yang kat tepi ni. Ada tak nombor lapan? Ada tak nombor lapan? Tak ada. Tak ada. Yang, yang ada lapan belas. Tapi yang kat dalam rumah lapan. Lapan belas ni lain. Okey. Kalau tak ada, yang mana paling hampir kita boleh ambil? Yang paling dekat. Nombor apa yang paling dekat kita boleh ambil? Mana nombor paling dekat yang kita boleh ambil untuk kita tolak dengan Lapan. Ha? Ha? Tak tak dengar. Apa nombor yang paling hampir nak ambil kita tolak dengan 8. Boleh, ha, teng ya. ha? okay. Boleh tak kita ambil 2? Ha, tengok sifir sini ya. Ha? Okey. Boleh tak kita ambil 9? Tak. Tak. Why? dia besar. Sebab dia besar. Siapa besar? Nombor besar ke apa besar? Nombor 9 lebih besar daripada nombor 8. Boleh tak kita ambil 3? Boleh tak kita ambil 3? Tak. Tak. Kenapa tak? Kenapa kita tak boleh ambil 3? Apa sebab dia? Ah, ha, cikgu nak sambil tu kamu fikir kenapa sekarang ni kita boleh ambil tiga, boleh ambil katakanlah enam, sembilan nombor yang paling dekat. Tetapi mana boleh kita ambil tiga-tiga ni sekali? Apa Macam mana cara kita nak pilih nombor? Kita pilih nombor yang lagi hampir. Antara tiga dengan enam, enam lagi dekat dengan lapan. Kalau kita ambil sembilan tak boleh sebab sembilan lebih besar. Tak boleh ambil nombor besar untuk ditolak. Maknanya kita ambil nombor enam. Enam ni kedudukan yang keberapa? Enam kedudukan yang keberapa? Ha? Dua. Kemudian kita tulis dua ni kat bawah dia ke atas? Nombor dua nak tulis kat atas ke bawah? Atas. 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 Kemudian nombor yang enam kita tulis dekat bawah. Kemudian kita bilang, lapan tolak enam, ha, buat lapan. Satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan. Buang enam. Satu dua tiga empat lima enam. Tinggal berapa tu? Tinggal berapa? Dua. Dua. Dua kak bawah ni nak tulis apa? Nak tulis apa bawah? Bah? Bah? Ba bah apa? Bahagi. Bahagi? Eh, bukan. Apa nak bawah? Bawah ni nak tulis apa? Dua ni? Dua ni? Bah? Bah apa? Bukan bawah. Haa, macam ni tadi. Bawah ni tulis apa? Ha, Bah ba. Ba apa? Ba, -ba. Ba, -ba. Ba, -ba. Ba, ba. Bawah bukan baki. Ba Itu yang kita nak tulis. Baki ha. Ba -ki. Sama juga kalau dah tak boleh tolak jawapan bawah sekali eh, mesti ada baki. Ha. sebab dia ada balance ataupun dalam bahasa orang putih kata balance. Ha. dalam bahasa Melayu kata baki. Okay so Cikgu dah tunjukkan banyak contoh ha, Banyak contoh untuk kamu buat Harap kamu bolehlah memahami Kemahiran yang cikgu ajar pada hari ini Sebab hari ini punya kemahiran Ataupun hari Jumaat punya kemahiran Membahagi dalam lingkungan fakta asas Tanpa baki ataupun dengan baki Ini adalah asas belajar bentuk lazim rumah Okey sebab pada minggu depan Ah ha, minggu depan kita akan belajar bahagi juga tapi bahagi yang macam ni. Jgo ha, ajar dulu lah. Minggu depan punya hari Rabu. Minggu depan kita akan belajar bahagi yang seperti ini dua digit dengan satu digit. Contoh, dua belas bahagi dua. Ini kita akan belajar pada minggu depan. Ah. Ha. Dia berbeza sikit cara dia sama cuma berbeza sikit. Ah ha, berbeza sebab apa? Sebab dua digit bahagi dengan satu digit. Macam yang kita belajar tadi, satu digit bahagi satu digit, satu nombor bahagi satu nombor. Senang sikitlah cara dia. Cuma minggu depan dua nombor bahagi satu nombor. Ah ha, dia ada cara dia masih yang berbeza sedikit. Tapi kalau kamu tengok dalam modul, ah ha, kamu cikgu ada bagi penerangan dia macam mana cara nak buat Kalau kamu faham Mungkin kamu boleh buat lah Tapi tak apa Kalau tak Ni minggu depan Cikgu akan buat sesi Google Meet Untuk Kemahiran ini pada Hari Rabu Hari Rabu petang So Setakat ni ada apa Pertanyaan tak? Ada apa nak tanya tak? Ada apa-apa Ke pening dah Cikgu tahu pening kan? Dia ada pening Memang pening Sebab dia tak boleh nak faham terus dia kena ambil masa selalu buat latihan selalu cuba boleh dapat boleh boleh faham tapi nak tak nak mesti tahu sifir Ah ha, sifir ni mesti kena mahir sifir sifir satu sampai katakanlah cikgu tak nak suruh hafal banyak satu katakanlah cp berapa cp1 cp2 cp3 cp4 cp5 cp10 ah ha, paling kurang mesti boleh ingat kalau tak boleh hafal secara katakanlah 1 2 2 2 2 4 kalau tak boleh hafal macam cara macam ni boleh hafal 2 4 6 8 10 dan seterusnya boleh hafal jawapan saja pun boleh. Kalau tak boleh hafal secara penuh, buat cara hafal nombor jawapan saja. Boleh ke Karin dengan Syakir? Hilang dah Syakir dah. Ah. Ha. Cikgu cikgu pesan banyak kali. Tolong Mahir dengan Sifir. Tak boleh hafal 1 2 2 2 2 4. Hafal jawapan saja. 2 4 6. Ah ha. kita guna jari. Dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas, empat belas, enam belas, lapan belas, dua puluh ataupun guna jari ya. Masuk guna jari ni. Ha, ini, ini jari kamu. Ha, kemudian kamu tengok kat jari kamu tu dia ada garis kan. Cuba tengok tangan masing-masing. Dia ada garis kan. Garis-garis ha, ruas tangan tu. Ada tak? Cuba perasan. Cuba tengok. Nampak, nampak ha, kan, tangan kamu ni nampak tak ada garis-garis Atas bawah Atas bawah ini pun ada atas ada bawah Cuba tengok tangan masing-masing Tengok tangan Tengok tangan Ah, ha, Ni cara nak Tapi cara ni kena bilang lah ha, Tengok ibu jari, ibu jari dia ada atas ada bawah Kemudian ni ada atas ada bawah Cuba tengok tangan masing-masing Cuba tengok Tengok tangan masing-masing masih -masih. Ada, aa, kita, kita boleh gunakan tangan ni untuk hafal sifir Maksudnya satu dua lepas ni satu dua katakanlah kita tanya lima lima darab dua sama dengan berapa? Berapa masuk dia? Lima ni lima jari. Ah kemudian dua kita bilang lima jari kita bilang. Ah uh, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ah uh, dapatlah jawapan 10. Ini untuk gunakan jari untuk mencari ha uh, jawapan sifir. Katakanlah 8 darab 2 bermaksud 8 jari. Kemudian kita bilanglah garis tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Itu uh, ha, cara. Ini ini pun boleh guna cara. Ha, untuk menguasai sifir menggunakan garisan-garisan pada ruas jari ini. Uh. Ha. Yeah. dah pening dah. Macam wajar banyak banyak benda ni dah pening dah. Oh, dia pening lah. Tak. Kairin ngantuk kan? Cikgu nampak tadi mata tutup. Tak. Haa. Sakit dia curi-curi makan kot tepi kot. Haa. Ah. Okay so. Untuk pelajaran hari ini Ada tak nak tanya apa-apa? Tak ada Tak ada Syakir, ada nak tanya apa-apa tak? Tak hmm? ada Tak ada Ke nak cikgu tanya pula? Cikgu tanya. Kalau cikgu tanya nak? <laughs> Kalau cikgu tanya nak? Ah, tak apalah Okay, so sekarang ni uh, Untuk kemahiran bahagi bentuk lazim ni Cikgu kamu boleh buat dua cara, sama ada tolak turut-turut ataupun buat bentuk lazim. Cuma sekarang ni, kalau tolak berturut-turut, dia jadi panjang. Dia punya pengiraan. Dia jadi panjang. Tapi kalau bentuk lazim, dia lebih ringkas. Itu perbezaan dia. Kalau tolak turut-turut, macam ni tolak turut-turut dia akan jadi makin panjang. Cuma kalau buat bentuk lazim bahagi, dia pendek aja. Dia ringkas saja, kecil aja ruangan yang digunakan. So, mana-mana lah buatlah cara yang kamu rasa kamu boleh buat. Asalkan kamu boleh dapat jawapan yang betul yang hari ni cikgu ajar ni sebagai asas saja. So, kalau tak ada apa-apa pertanyaan, kita boleh tamatkan kelas kita. Cikgu ucapkan ribuan terima kasih kepada Syakir dengan Kairin yang uh, sudi Uh, join kelas cikgu pada hari ini sebab cikgu dah banyak kali batal patutnya buat hari Rabu. Lepas tu tak jadi. Lepas tu nak buat hari Jumaat pun tak jadi. Hari ini juga cikgu buat. Tapi sebelum ni tadi pun cikgu ada buat kelas dengan jajah satu. Lepas habis jajah satu baru cikgu buat dengan kamu ni. Maknanya pagi pagi sampai tengah hari cikgu ajar dua kelas, uh, tiga kelas Google Meet pagi ni. Okay. So, Agak-agak boleh buat tak dengan Karin? Karin ngantuk eh? Tak. Tak. Okay so kalau tak ada apa-apa lagi kita boleh tamatkan sesi Google Meet kita. Boleh left dulu. Bolehlah left nanti buat ulang kaji lagi supaya kamu lebih faham tentang kemahiran